Tokyo, Delhi, Shanghai. Ketiga-tiga bandar ini merupakan tempat yang paling sibuk dengan kepadatan populasi yang tertinggi dalam dunia. Tapi korang tahu tak ada satu tempat yang lagi crowded dan sesak daripada tu? Jawapan dia adalah market smartphone mid-range. Zaman sekarang kalau nak shopping budget smartphone, experience dia lebih kurang macam mak kau suruh pergi beli beras dekat Maiden. Beras mana satu, Mak? Enter Realme dengan mid-ranger yang terbaru Realme 9 Pro Plus untuk menyesakkan lagi segmen mid-range ini in a good way. Aku Syazah dari Mona Lisa dan mari aku tunjuk kenapa handset ni tak semestinya latest and greatest tetapi confirm latest and affordable list. Gentlemen, this is a beautiful smartphone. Khususnya design dan color glass back panel dia yang memang dazzling. Frame sisi dia jenis flat tetapi masih lagi selesa dipegang sebab bahagian tepi kiri kanan ni jenis rounded sikit, and then posisi volume button dan power button dia pun mudah dicapai. Overall design dia memang cantik lah dan aku tak akan teragak-agak untuk pakai handset ini tanpa pakai case. Ya je. Nanti kalau jatuh berkecai jangan cari aku. Tetapi muka dah handsome, dalam hati ada taman tak? MediaTek Dimensity 920 5G dengan 8GB RAM dan juga 256GB storage untuk varian yang tertinggi. 90Hz Super AMOLED panel dengan Full HD Plus resolution. Dual SIM tray tetapi no SD card slot. 4500 mAh battery dengan 60W super dark fast charging. And lastly, triple camera setup dengan 50MP main camera, 8MP ultra wide dan 2MP macro. Main selling point Realme 9 Pro Plus ini adalah kamera dan ayam tambatannya adalah ni, main camera 50MP dengan optical image stabilization dan juga face detection autofocus. Dan ia memang mantap untuk sebuah mid-ranger, particularly in low light conditions. Hasil daripada pixel binning dari 50MP kepada 12MP, optical image stabilization dan juga prosesor dia yang gagah, Realme 9 Pro Plus ini mampu menghasilkan great night shots in just one simple click. Even tempat yang gelap sampai tak boleh nak baca menu pun boleh jadi cerah. Untuk second camera 8MP ultra wide pula, aku boleh cakap ia lebih baik daripada kebanyakan ultra wide for this price range. Walau bagaimanapun janganlah expect great level of details sebab heavy processing dah boleh jangka lah untuk smartphone dengan julak harga macam ni. Untuk kamera macro 2MP ni pula, yang ni definitely kamera yang paling lemah antara ketiga-tiga kamera ini. Definitely usable tapi bila compare dengan dua kamera tadi, rasa macam Realme tambah kamera ni just untuk cukupkan kuota 3 kamera. Fortunately, kamera selfie 16MP dia cantik dengan natural reproduction of skin tone dalam siang hari mahupun in low light condition. Color accuracy untuk keempat-empat kamera aku boleh cakap accurate jugalah. Hanya main kamera saja yang mempunyai slight yellow temperature. Interestingly, bila pakai night mode, color yang dihasilkan tu lebih tepat daripada pakai normal mode. Untuk video pula, main kamera support maximum 4K 30 frame per second dan 1080p 480 frame per second. Manakala kamera selfie dia support 1080p 30 frame per second dengan H.265 HEVC compression available. And then, kamera user interface dia pun aku suka sebab ada banyak preset yang mudah digunakan macam light trail photography, starry mode, etc. Bercakap tentang color, display 6.4 inci Super AMOLED dia ni memang cantik. Colors are rich and vibrant dengan good dynamic range di antara cerah dan gelap. Namun begitu, brightness level dia hanyalah average dan tak sesuai untuk critical viewing di bawah cahaya matahari. Meanwhile, penggemar streaming platform boleh bergembira sebab Realme 9 Pro Plus ini support Widevine L1 for maximum streaming quality possible. And then, stereo speaker dia pun very nice and loud dengan good stereo separation. Tapi itu untuk kaki movie lah. What about kaki gaming? Selalunya untuk smartphone mid-range macam ni, kalau boleh main Mobile Legends tu okey lah. But worry not, handset ni boleh main Genshin Impact maximum graphic setting 30 frame per second. PUBG Mobile
HDR setting dengan 40 frame per second. And then COD Mobile maximum graphic setting 60 frame per second smooth. And then not only that, vapor chamber cooling dekat belakang ni pun memang cemerlang sebab during intense gaming pun aku record temperature paling tinggi pun 40 darjah Celsius sahaja. And then bila pegang body pun rasa macam suam-suam kuku sahaja. Masa aku sekolah dulu, ada seorang member aku ni budak straight A student tapi kerja dia melepak je, zero effort. Macam ni lah rasa dia. Ditambah pula dengan gaming assistant yang functional, Realme 9 Pro Plus ni aku boleh katakan sebagai sleeper gaming smartphone untuk budget gamer di luar sana. Paimon approved. And lastly, operating system. Handset ini ship out dengan Android 12 operating system out of the box dengan Realme UI 3.0 custom ROM. User interface memang rasa lebih smooth daripada Android 11, khususnya untuk multi-window browsing. Untuk Realme custom ROM pula, tak banyak sangat bloatware yang ada beberapa shopping app saja, and then satu app LinkedIn. LinkedIn? Ya, Realme suka untuk remind aku untuk go get a job. Real job. Jadi, so far, Realme 9 Pro Plus ini pretty impressive untuk sebuah mid-ranger. Tetapi, kena ingat ada 3 falsafah utama di belakang setiap smartphone mid-range, iaitu compromise. Jadi, first complaint aku untuk handset ini adalah kedudukan fingerprint sensor dia yang agak ke bawah. And then, dagu bahagian bawah ni agak tebal kalau nak compare dengan bezel bahagian lain, mengingatkan aku tentang watak Crimson Chin. Dan itu belum cerita pasal kamera bump lagi lah. Next adalah bateri 4500 mAh yang agak average sahajalah. Even adik dia Realme 9 Pro pakai bateri 5000 mAh. Nasib baik 60W fast charging, super dart fast charging dia ni agak laju lah bagi aku. Realme claim dia boleh achieve 0 to 100 under 45 minit. Apa yang aku test, aku cucuk handset ni ada 15% pukul 11.41 malam. Dan pergi mandi, dan lepas mandi masih lagi dalam kain tuala pukul 11.59 malam, aku cek sudah 54%. Pretty fast if you ask me. And then next, display dia memang cantik tetapi 90Hz akan rasa slow kalau nak compare dengan kompetitor punya 120Hz. Tetapi aku tak kisah sangat pun sebab boleh bilang dengan jari konten yang support 90Hz, apatah lagi 120Hz. And then playback issue. Display handset ni akan stutter bila play video 4K dekat YouTube. HDR content akan membuatkan brightness handset ni jadi hilang akal. Sekejap cerah, sekejap gelap. Aku harap isu ni adalah on the software side lah, jadi boleh di fix ataupun resolve on future updates. And then harga. Harga handset ni RM1,599 untuk variant tertinggi, which is aku rasa macam tinggi lah sikit untuk harga mid-range. Ada beberapa brand lain yang offer harga yang lebih rendah dengan better spec, at least on paper lah. Tapi bila tengok balik kemampuan handset ini, you do get what you pay for and more. Jadi, apa kesimpulannya untuk Realme 9 Pro Plus ini? Kesimpulannya, aku tak nak panggil handset ni sebagai mid-range smartphone. No. Aku nak panggil handset ni sebagai future-proof budget flagship. Great design, great camera, great performance, dan yang paling penting, great value. Kalau korang nak berikan ketenangan kepada wallet korang dan beli handset ini, good choice, bro. Link in the description box below. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel Mona Lisa, and I'll see you in the next one. Assalamualaikum.